Insan yang diberi nama Kamaruzzaman bin Ma'aruf telah dilahirkan pada tanggal 3 Oktober 1962. Ia merupakan detik kelahiran beliau yang bertempat di Rembau, Negeri Sembilan. Beliau merupakan cahaya mata kedua daripada 12 orang adik-beradik bagi tambatan hati pasangan bahagia Encik Ma'aruf dan Puan Radia. Pada 27 April 1990, beliau telah mendirikan rumah tangga bersama-sama dengan pasangannya, Puan Yanti binti Rifai, dan dikurniakan 7 orang cahaya mata. Bercerita tentang latar belakang pendidikan Encik Kamaruzzaman, beliau telah mendapat pendidikan awal di SK Temyang dan kemudiannya melanjutkan persekolahan di peringkat sekolah menengah di Sekolah Menengah Astana Raja Kota. Pada 2 Januari 1986, Encik Kamaruzzaman yang lebih mesra dengan panggilan Encik Man telah memulakan perkhidmatannya sebagai pembantu am di Sekolah Menengah Rendah Jalan Loop Seremban yang kini dikenali sebagai SMK Bukit Mewah. Kemudian, beliau meneruskan perkhidmatan di beberapa sekolah dan pada 1 April 2019, beliau berpindah ke SMK Senawang untuk meneruskan perkhidmatannya. Sepanjang perkhidmatannya, beliau merupakan seorang insan yang mudah mesra dan tidak lokek dengan senyuman. Beliau juga merupakan seorang yang ringan tulang dan mudah memberikan bantuan. Setiap orang pasti mempunyai hobi untuk diisi ketika masa terluang. Begitu juga dengan Encik Man yang mempunyai hobi memancing. Bahkan, beliau juga turut gemar pergi melancong. Sesungguhnya telah banyak jasa dan bakti yang beliau tinggalkan. Tak tumbuh, tak melata, tak sungguh, orang tak kata. Benar kata pepatah, patah, tumbuh, hilang, berganti, tapi takkan sama dengan yang pergi. Sama-samalah kita berdoa, semoga beliau terus berbahagia dalam menjalani kehidupan baru selepas ini, iaitu alam persaraan beliau. Selamat bersara, Encik Man.